dekat luar. Ya Allah, ramai guys. Okay guys, sekarang kita ada kat dalam Switch. Okay guys, hari ni kita ada iPhone baru. Okay, so let's check it out dalam dia. So jom kita buka dalam dia. Dah buka dah sebenarnya, jom kita buka sekali sebab nak check. So dalam dia ada phone, lepas tu ada kat sini ada ni, tu ada charger dia, ada cable dia, dan phone ni menggunakan wireless charging. So dalam ni kita dapat design bag Apple. Selamat datang ke iPhone, welcome to iPhone. Punya ni SIM card, ada manual book dan stiker. Jelas ya. So thanks for watching, bye. Okay, kalau korang nak wireless charging, korang boleh beli. Ni beli kat Shopee je. Jadi korang boleh cucuk dekat elektrik ataupun menggunakan power bank. Cucuk. Okay, lepas tu phone ni SE 2020, letak je, dia automatic charge. Letak je, nampak? Dia charge sendiri guys. So dia support wireless charging. Thanks for watching semua. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan share kat bawah ni ya. Terima kasih. Bye.